Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, jumpa lagi kita dalam siri Ihya Ramadan in Channel 10. Baik. Apabila kita berbicara terhadap ataupun berkaitan dengan bulan Ramadan, tidak boleh dipisahkan kehidupan para sahabat ketika itu bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu rencam. Ia tidak sama ada ianya berkaitan dengan dalam Ramadan ataupun di, di dalam bulan Ramadan uh, beberapa perancangan musuh Islam terhadap uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan negeri Madinah ketika itu tidak pernah terhenti terdapat dua peristiwa besar yang melibatkan jihad di dalam peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di dalam bulan Ramadan adalah yang pertama yang terkenal iaitu peperangan Al-Badar yang berlaku pada tahun kedua hijrah manakala Fathu Makkah pembukaan kota Makkah pada tahun ke-8 hijrah. Kedua-dua peristiwa ini ataupun peperangan ini berlaku dalam bulan Ramadhan. Kita semua mengetahui bahawa pensyariatan Ramadhan itu dilaksanakan puasa yang wajib pada tahun kedua hijrah dalam bulan Syaban Allah memulakan pensyariatan khususnya yang merujuk kepada ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqud. itu disebutkan oleh para mufassir sebagai mufassir adalah merujuk kepada di awal bulan Syaban tahun kedua hijrah Syaban menyusul selepas daripada itu bulan Ramadhan. Dan pada bulan Ramadhan itu, apabila kita dapat lihat bagaimana pada kali yang pertama dalam melaksanakan ibadah berpuasa pada bulan Ramadhan, terjadilah satu yang dinamakan satu peperangan besar yang paling awal Ghazwah yang disertai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Ghazwat Al-Badr Al-Kubra. Pada awalnya peperangan ini sedikit berkaitan dengan sejarah supaya kita dapat melihat bagaimana latar belakang dalam perkara ini Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun kedua berada di di Madinah setelah meninggalkan hijrah daripada Mekah ke Madinah ketika mana bergerak daripada Mekah ke Madinah ada satu syarat yang diletakkan oleh musuh-musuh Nabi dan musuh Islam berada di Mekah iaitu mereka tidak boleh untuk membawa keluar harta mereka daripada Mekah untuk dibawa ke Madinah maka harta-harta mereka itu ditinggalkan dalam Mekah dan menjadi hak milik dirampas oleh pemuka-pemuka musuh Islam yang berada di Mekah. Oleh kerana apa yang mereka cari daripada Allah Subhanahu wa taala di Madinah bersama dengan Nabi itu lebih besar lebih penting ia menjadi perkara yang kecil kepada para sahabat. Namun apa yang menjadi hak milik mereka adalah hak mereka. Tatkala Abu Sufyan bergerak membawa harta-harta itu ataupun membawa uh, perniagaan orang-orang Mekah pergi ke Syam melalui kawasan berhampiran dengan Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam memutuskan untuk melakukan serangan hendap bagi merampas harta milik mereka yang ditinggalkan secara paksa oleh para pemuka ataupun orang-orang kafir Quraisy Mekah ketika itu. Pada ketika itu mereka bergerak dengan Nabi dengan satu perancangan hanya untuk dipanggil sebagai serangan gerila dan kemudian balik ke Madinah. Ternyata Abu Sufyan yang mengetahui perancangan itu melakukan pergerakan dan perjalanan lebih lebih cepat dan dapat memintas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pasukan umat Islam dan tiba di Mekah dalam keadaan selamat. Hal itu mencetuskan rasa marah kepada beberapa kelompok pemuka Quraisy kafir Quraisy ketika itu dan menyatakan sungguh pun Abu Sufyan menyatakan kami telah pun selamat dan tidak perlu kepada peperangan uh, pemimpin mereka ketika itu Abu Jahal dan dan rujuk juga Abu Lahab menyatakan bahawa kita tidak akan sama sekali membiarkan apa yang dilakukan oleh Muhammad dan orang-orang Islam yang berada di Madinah mereka bersumpah untuk tidak akan menyembelih ataupun mereka tidak akan meraihkan melainkan setelah mengalahkan pasukan Islam di Badar. Maka tak kala, ini di bulan Ramadhan, tak kala begitu. Sesiapa yang ingin membaca lebih detail, Allah merakamkan hal ini dalam suratul Anfal. Sebagian mufassir menamakan suratul Anfal sebagai suratul Badar kerana permulaannya menunjukkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam gambaran para sahabat yang ketika itu tidak bersedia jumlah mereka sedikit 300 beberapa belas kuda mereka terbatas unta yang bersama dengan mereka terbatas kelengkapan persenjataan yang tidak banyak Al-Quran menggambarkan pada permulaan suratul Anfal ka'annahum yusaquna ilal maut seakan-akan mereka itu dibawa kepada jurang kematian kerana asalnya bukan untuk berperang hanya sekadar serangan yang ringkas. Akhir sekali, Allah mentakdirkan mereka terpaksa untuk bertembung antara 300 beberapa belas dengan ketumbukan ketenteraan, ketenteraan daripada Mekah seribu orang lebih. Itu berlaku dalam Rababat. Dan ternyata setelah Nabi SAW sampai dan Nabi bermunajat pada malamnya. Allah Ta'ala menurunkan hujan sebagai bekalan minuman mereka, sebagai uh, mampu untuk mereka menyucikan diri mereka, membersihkan tubuh mereka. Dan Allah mentakdirkan kemenangan buat tentera Islam bersama dengan Nabi. Peperangan badar ini mempunyai signifikan yang besar. Kerana ketika itu mereka yang bersama dengan nabi orang-orang yang awal as-sabiqunal awalud bersama dengan nabi dan mereka yang tidak mempunyai keyakinan yang penuh orang-orang lain kebanyakan yang melihat ini adalah uh, kelompok awal bersama dengan nabi oleh yang demikian Allah taala dan nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan peruntukan keistimewaan khas kepada ahli al-badar ahli al-badar yang akan masuk di dalam majlis syura bersama dengan kepimpinan umat Islam ada kelebihan khusus dan mereka berada di dalam bulan Ramadan ketika itu dalam fathu makkah juga bersama ketika itu permulaan kepada peperangan yang disertai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang pada tahun ke-8 pusat kepada kebencian permusuhan dengan nabi dan juga umat Islam di Madinah ada di Makkah nabi hadir tahun ke-8 hijrah membuka kota Mekah melumpuhkan permusuhan yang cukup tajam dan dalam melawan Nabi sallallahu alaihi wasallam ia bermula pada Ramadan sebab itu Ramadan ia bukan bulan yang digambarkan tidak bekerja ataupun lemah tidak sudah tentu orang yang berpuasa akan lemah akan kurang aktif berbanding yang lain kerana itulah fungsi kepada berpuasa Namun itu tidak bermaksud untuk kita tidak melakukan apa-apa. Kerana umat Islam itu adalah umat yang aktif, umat yang proaktif, umat yang sentiasa bergerak, bukan umat yang pemalas. Maka tak kala datang bulan Ramadhan. Selain daripada ibadah kita yang bermacam-macam, kita berpuasa, kita membaca Al-Quran. Kita dapat melihat dalam sejarah moden ini bagaimana musuh kita yang yang digambarkan oleh Profesor Dr Yusuf Al-Qaradawi rahimahullahu taala adalah satu-satunya kafir harbi yang perlu untuk dilawan dengan segala kekuatan kita yaitu Zionis yang berada me menjajah tanah umat Islam di Palestin. mereka akan menyerang mengganggu Ramadan rakyat Palestin pada bulan Ramadan kita dapat melihat setelah berlakunya perjanjian damai, ada sedikit ruang bantuan, exchange prisoners iaitu pelepasan, tebusan di pihak para mujahidun dan juga di pihak Zainis. Kita memohon kepada Allah Ta'ala, sungguh pun ini jihad mereka. Mereka mewakili keseluruhan umat Islam, mempertahankan tanah suci ketiga umat Islam. Allah Ta'ala memanjangkan ruang untuk mereka membina semula Gaza khususnya dan Palestin umumnya dan mereka mampu untuk kembali lebih kuat dan bermaruah. Dan itulah ujian dan sejarah itu berulang tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam bertempur sekurang-kurangnya dua kali pada bulan Ramadan iaitu yang yang lebih detail itu adalah merujuk kepada perang Badar dan kemudian kemasukan ataupun pembukaan kota Makkah secara aman tanpa sebarang peperangan ia telah pun disambung di zaman moden ini oleh para pejuang mujahidun kita umat Islam di tanah Gaza ataupun Palestin secara umumnya oleh yang demikian selain daripada banyak apa ibadat dan juga kelebihan di dalam bulan Ramadan jangan kita lupakan sejarah penting ini ia membentuk satu semangat ia membentuk suatu izzah dan kemuliaan sebagai mukmin dan muslim yang berada di dalam bulan Ramadhan. Mari kita selain daripada kesibukan kita beribadah, mari kita membelik kembali sejarah dan sirah. Kerana hanya melalui membelik dan membaca, menelusuri sejarah dan sirah ini, kita mampu mempelajari sesuatu. Kerana sejarah senantiasa akan berulang mereka yang tidak mempelajari dan mengambil ibrah daripada sejarah akan mengulangi kesilapan yang telah berlaku di dalam sirah dan sejarah itu. Dan sejarah umat Islam dipenuhi dengan watak-watak terbaik dan hebat. Mujahidun, para pejuang. Dan mereka bukan sahaja hanya terperap di dalam masjid. Terperap di dalam melakukan ibadah. Tetapi mereka juga mujahidun yang berada di medan mempertahankan maruah umat Islam mempertahankan bumi umat Islam dan menjadi orang yang hebat bukan sahaja secara beragama tetapi di dalam urusan kenegaraan dan keduniaan itulah muslim yang sempurna itulah muslim yang terbaik dan sejarah telah menceritakan mencatatkan untuk kita dan mari kita terus belajar berkaitan dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya dalam Ramadan dan dua peristiwa penting dalam bulan Ramadan. Terima kasih dan moga Allah rahmati kita dan memberikan rahmat dan keselamatan kejayaan kepada umat Islam khususnya dalam bulan Ramadan dan bulan-bulan yang lain. Terima kasih jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.